Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawa yang mewakili kerajaan menyifatkan upacara peringatan terutama usaha New Zealand menyiarkan azan solat Jumaat secara langsung di seluruh negara membawa mesej kedamaian kepada penduduk dunia. Jadi kerajaan New Zealand amat prihatin dan saya rasa ini satu pelajaran dan pengajaran yang kita kena ambil. Apabila berlaku perkara-perkara begini, maka the whole nation united untuk bersama sedih. Dan yang lebih penting ialah membawa mesej yang lebih besar iaitu kedamaian.